Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Allahumma zayyinna bi zinatil Qur'an. Allahumma Bintang
iman dan taqwa asas tercipta bimbingan hidup permai dirasa wasatiyah berhikmah pihara agama kasih sesama
waspada iman dari diracuni. Syahid matlamat yang tertinggi. Abadi namamu terukir di kalbu. Jihadmu teragung, serikan di perjuanganmu. Sekian. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Itulah tadi persembahan daripada kumpulan ke-9 dengan judul lagunya Al-Quran Pembawa Rahmat untuk Ummah dan Sumayyah.